Seramai 16 orang petugas terdiri daripada pasukan perubatan Mercy Malaysia terlibat membantu pegawai perubatan sedia ada di pusat rawatan awal di Stadium Tertutup Majlis Perbandaran Pasir Gudang, Johor. Jadi laporan wartawan Nur Akila Arbain. Silakan Akila. Baik, terima kasih rakan penyampai di Angkasa Puria. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Di sini juga terdapat sumbangan daripada pihak Mercy Malaysia yang turut menyumbangkan tenaga daripada pegawai perubatan mereka. Dan bersama saya ketika ini, Datuk Dr. Ahmad Faizal Muhammad Firdaus, iaitu Presiden Mercy Malaysia, untuk mengulas mengenai penglibatan mereka. Baik Datuk, terima kasih kerana meluangkan sedikit masa untuk bersama RTM. Terima kasih. Okey. Baik Datuk, mungkin Datuk boleh ulas sedikit mengenai penglibatan Mercy Malaysia. Kami mula terlibat dengan operasi ini pada hari Selasa lepas lagi, di mana pasukan kami daripada Johor Bahru telah diarahkan untuk melakukan operasi penilaian ataupun assessment, dan sejurus lepas itu telah berkongsi maklumat dengan pihak Kementerian Kesihatan, dan kami telah mendapat arahan pada hari Rabu untuk pada awalnya menempatkan pasukan kami bersama-sama di Dewan Orang Ramai, Dewan Serbaguna Taman Pasir Putih, dan seterusnya sejak lewat hari Jumaat kita telah pun berpindah ke sini di Stadium Tertutup Pasir Gudang. Jadi Mercy Malaysia telah berkoordinasi dengan Kementerian Kesihatan Malaysia, dan kita diminta untuk menyediakan pasukan perubatan kesihatan dan juga pasukan mental health support ataupun sokongan psikososial. Dan yang ketiganya, yang mana operasinya dijalankan oleh Mercy Malaysia dengan koordinasi dengan badan-badan kerajaan lain, ialah distribusi topeng muka atau mask keselamatan yang telah kita edarkan di sekitar kawasan yang terlibat di Pasir Gudang. Jadi setakat hari ini, dari segi jumlah pesakit yang telah kita sendiri bantu dan kita sendiri telah rawat dan bersama-sama dengan KKM, ada antara 400 hingga 500 orang. Of course, number ataupun jumlah yang telah dirawat keseluruhannya bersama dengan pasukan KKM dan juga pasukan-pasukan lain jauh lebih besar. Itu yang dirawat oleh Mercy Malaysia sahaja. Kemudian kita juga telah melihat dalam 100 hingga 200 orang yang telah memerlukan sedikit rawatan emosi dan kaunseling. Selain daripada itu, kita telah distribute lebih daripada 1,000 topeng muka yang telah kita edarkan di kawasan yang terlibat di Pasir Gudang. Dan topeng-topeng muka ini kita edarkan mengikut lokasi dan juga mengikut keperluan. Contohnya, kalau kawasan itu dekat dengan kawasan ground zero, dekat dengan kawasan pencemaran yang paling teruk, kita edarkan topeng muka jenis yang sesuai. Okey, terima kasih doktor di atas perkongsian itu. Saya kira ini juga dahulu kita dapat kongsikan buat masa ini. Kita kembali kepada rakan penyampai di Angkasa Puri. Silakan.